Hi everyone, Assalamualaikum. This video will focus on chapter 6, macroeconomic problem. Dalam macroeconomic problem, we have two main problem, which is unemployment and also inflation. Untuk unemployment, dalam video ni, saya akan fokus kepada unemployment sahaja. What do you understand about unemployment berkaitan dengan pengangguran? Apa yang you faham dengan perkataan pengangguran? Selalu dengar pengangguran negara terlalu tinggi, meningkat saban tahun. Tapi apa yang dimaksudkan dengan pengangguran? So kita akan discuss dalam video ni. Sebelum tu, these are the learning objective. We have 4 learning objective. You have to know how to describe the concept of unemployment, calculate unemployment rate, identify the types of unemployment, and to determine the effects of unemployment. Also, the measures to control unemployment. Macam mana kerajaan nak mengurangkan kadar pengangguran. Itu kita akan discuss juga dalam chapter ni, dalam video ni. Sebelum kita pergi kepada unemployment, you have to know the definition. Sebelum ni, sebelum you nak tahu berkaitan unemployment, kita ada population. I had asked you this first week. On the first week, what is population? Population adalah jumlah penduduk di Malaysia, jumlah penduduk di mana-mana negara. Itu adalah population, populasi. Jadi population di Malaysia adalah seramai lebih kurang 32 juta. Roughly 32 juta plus lah. Daripada 32 juta, adakah pengangguran tu dikira berdasarkan 32 juta? No, bukan ya. Daripada population diterbahagi kepada dua. Satu kepada labour force, satu lagi kepada not outside the labour force. Untuk labour force sendiri, labour force adalah tenaga kerja, tenaga buruh. Apa yang dimaksudkan dengan labour force ataupun tenaga buruh? Labour force, yang ni saya dapatkan, ada sedikit perubahan daripada nota saya yang saya dah letak di YouFuture dan juga Island. Saya ada update sikit. Ini adalah definition yang saya dapat daripada Department of Statistics in Malaysia. Bukan daripada textbook, tapi benda yang sama you boleh baca juga di textbook. Cuma yang ni dia lebih tara lah untuk lebih faham berkaitan dengan term-term unemployment. Untuk labour force, apa yang you faham dengan labour force? Labour force refers to those who during the reference week. Reference week ni maksudnya waktu yang bekerja tu lah. At least dibayar sejam gaji. Yang berumur 15 years to 64 years. Itu adalah umur labour force. 15 tahun sehingga 64 tahun. In completed years at last birthday, and who are either employed or unemployed. Labour force dia termasuk dua-dua, employed dan juga unemployed. Dari segi population terbahagi kepada dua, labour force dan juga not in the labour force. Daripada labour force juga terbahagi kepada dua, iaitu satu employed dan lagi satu unemployed. Siapakah yang tergolong dalam employed? Employed refers to all person who at any time during the reference week work at least 1 hour for pay, profit or family gain, either as an employer ataupun employee ataupun own account worker or unpaid family worker. Maksudnya semua orang yang bekerja at least 1 hour for pay sebagai majikan ataupun pekerja ataupun bekerja sendiri
ataupun unpaid family worker. Semua tu dikira sebagai employed. Selain tu, also considered as employed a person who didn't work during the reference week. Okay, dia tidak masuk bekerja dalam reference week disebabkan sakit, injury, bad weather, leave, labor dispute and social or religious reason, but had a job, farm, enterprise or other family enterprise to return to. Okay, tidak bekerja sebabkan sakit, warded, injury, bad weather, mungkin sekarang berkaitan dengan COVID juga termasuk. Ada sesetengah yang masih bekerja tapi dicutikan. Okay, tidak temporary lay off waktu COVID ni. Juga dikira sebagai employed. Also included are those on temporary lay off with pay who would definitely be called back to work. Okay, itu yang temporary lay off diberhentikan sementara waktu dengan bayaran dan mungkin akan dipanggil balik untuk bekerja. Okay, itu untuk employed. Satu lagi dalam labour force adalah unemployed. Apa yang dimaksudkan dengan unemployed? Refers to those who do not have a job but are interested to work. There are two groups of unemployed, that is actively unemployed and inactively unemployed. Okay, dia tidak bekerja tapi interested untuk bekerja. Inilah yang dikira dalam unemployment rate. Okay. Kemudian untuk unemployment rate, percentage change of the labour force that is unemployed and actively seeking job, to their unemployment rate. Dan unemployment rate di Malaysia lebih kurang, yang sebelum ni lebih kurang 3.4%, 3.3%. Okay, kemudian saya akan tunjukkan kadar sebenar unemployment rate di Malaysia. Next, for discouraged worker. Discouraged workers is an individual who wants to work but has been unsuccessful for a long period in finding a job and has given up seeking job. Okay, dia dah tidak berjaya mencari kerja, pergi interview tidak berjaya dalam jangka masa yang sangat lama sehinggakan beliau dah give up. Okay, sudah berputus asa untuk mencari pekerjaan. Itu dikira dalam discouraged workers. Underemployment, individual who works part-time or who are in jobs below their capability. Contohnya, you ada degree, you ada master tapi you bekerja below your capability ataupun part-time. Tapi masih mencari full-time employment. Itu dikira underemployment dan juga full employment. All available resources are employed to produce goods and services. Okay, ini adalah term-term dalam unemployment. I hope you guys understand with all the definition. Okay, yang ni adalah data yang saya dapat daripada Department of Statistics. Okay, untuk Malaysia population untuk fourth quarter, okay, kuartal keempat adalah 32.68 juta. Okay, pertambahan 0.6% compared to fourth quarter 2018. Dia compare daripada quarter 2018 dengan fourth quarter 2019. Ada pertambahan 0.6%. Okay, saya bagi tahu tadi plus minus 32 million. Okay, daripada 32.68 million, kalau kita tengok male adalah 16.88 million dan balance 15.8 adalah female. Sebenarnya population Malaysia lelaki lebih ramai berbanding wanita. Okay, so you boleh tengok kat situ dari segi death, dari segi birth, dari segi population by citizen, by age group. So daripada by age group 15 to 64, kalau you tengok kat sini, yang ni 15 to 64 years or around 22.9 million. Okay, warga emas 65 and above 2.23 million. Dan yang below
remaja, kanak-kanak ke remaja dalam 7.55 million. Ini by age group. Okay, yang paling ramai adalah yang berumur 15 hingga 64 tahun. Ini you boleh tengok population kita daripada quarter 1 2017 dalam 31.93 juta sehingga sekarang 32.68 juta. Okay, data ni boleh dapatkan daripada Department of Statistics Malaysia. Okay, yang ni pun yang latest data daripada Department of Statistics Malaysia. Yang ni saya tak update dalam nota yang saya letak di island, tapi dia lebih kurang. Cuma saya kemas kini data yang terkini. Kalau ikutkan yang sebelum ni, data yang terdahulu tahun 2018. So kat sini daripada working age population, daripada population yang 32 juta tadi, ini adalah working age population. Maksudnya yang ni adalah yang berumur 15 hingga 64 tahun, working age population ni. Okay, kalau kita tengok lebih kurang 22 juta untuk first quarter 2020. Dan daripada population ni terbahagi kepada dua, labor force. Daripada 22 juta, 22.9 juta ni, 15.7 adalah labor force, termasuk employed dan juga unemployed. Yang ni outside the labor force. Okay, ni outside the labor force yang tidak termasuk dalam labor force. Itu 7.1 million. Yang termasuklah yang apa maksud outside the labor force ni? Yang berada di dalam institution. Contohnya di sekolah, di universiti, housewife. Dia dalam working age. Okay, housewife berumur 23 tahun tapi dia housewife, dia tidak bekerja dan tidak berniat untuk bekerja. Termasuk dalam outside labor force. You all yang bekerja, yang belajar di universiti, dalam institution juga termasuk dalam outside labor force. Contohnya yang dalam penjara juga dalam outside labor force, yang tidak termasuk dalam labor force. Alright. So daripada labor force ni, daripada 15.7 juta, yang bekerja hanyalah 15.2 juta sahaja, dan yang tidak bekerja 546,000. Okay, yang kita kira 3.5% ni adalah yang ni, daripada unemployed per dengan labor force, darab dengan 100 sebab dalam percentage. So you akan dapat value 3.5%. So yang ni based on male and female. You boleh tengok kat sini datanya. Ini release date of data is 8 of May 2020, baru lagi. Okay, kemudian ni pun sama juga. Kalau ikutkan untuk March 2020 tadi, quarter, dia pengiraan dia based on quarter. Yang ni March. So unemployment rate for March agak naik mendadak juga, 3.9%. Saya kira disebabkan, okay, ya ni ditulis ni, unemployment rate in March increased to 3.9%, highest since June 2010. Okay, June 2010 ni 3.6%. The high unemployment rate in March 2020 reflects the negative impact of MCO on the labour market. Okay, disebabkan PKP berlakunya high unemployment 3.9%. Okay, yang tadi saya bagi tahu a total of 31.4% tadi outside labor force which comprise the housewife, student, retirees and those not interested to work. Tu yang tidak termasuk tadi tu, outside labor force. Kita tak kira sebagai unemployment. Okay, mostly your parents retired umur 60 tahun. Jadi bila dah di pengiraan dia sehingga 60 tahun hingga 64 tahun dikira retirees, tidak termasuk dalam labor force.
Ini data, time series data for unemployment daripada tahun 1999 sehingga 2019. Yang tertinggi sebelum ni adalah pada tahun 2009-2010. Waktu ni adalah global financial crisis yang start dekat US tu. So ini adalah yang tertinggi lah, 3.69%. Okay, kemudian yang March, yang ni tahunan. Okay, yang paling rendah 2014, okay, rendah 2.88. Ibu tengok kat sini, apa yang berlaku tahun 99 pun agak tinggi juga, 3.4 ni pada waktu ni. Dan sharply down pada tahun 2000. Okay, ini adalah time series data unemployment di Malaysia daripada tahun 99 sehingga 2019. Ini adalah data daripada World Bank. Saya dapat data ni daripada Statista 2020. Okay, macam mana kita nak kira unemployment rate? Number of unemployed divided by labor force times 100%. So kat sini, you boleh tengok ada quarter 1, quarter 4 2019 dan quarter 1 2020. Ada data labor force, employed, unemployed, outside labor force, unemployment rate. So kat sini cuba you cari unemployment rate. Saya kosongkan di kawasan unemployed dan juga unemployment rate. So kat sini you boleh cari berapa persen. Cuba dapatkan, cuba kira menggunakan formula ini dan kira untuk kira unemployment rate pada Q1 2019, Q4 2019 and Q1 2020. Okay, you dapatkan jumlah unemployed dan juga jumlah unemployment rate. Okay. For the types of unemployment. Okay, untuk types of unemployment, I guess better buat next, continue dalam next video kalau tak terlalu panjang. Jadi untuk types of unemployment dengan measures to control impact dan juga measures to control unemployment, saya akan explain dalam next video. Okay, stay tuned. Bye.